belakang. Ilmu belakang kuat. Kuat. Kuat kata baik. Tidak bisa. Tidak bisa. Saya nak lihat ni. Kenapa tak sambung topik mengenai batu biru ini? Batu putih. Batu apa? Batu ni. Kasaran macam utuh itu. Cantik kasaran lah. Kuliah ni. Nanti dia tolak. Banyak-banyak pun berasa. Mulah tak tak kisah. Nanti dia tolak. Mana boleh. Tak boleh. Tak boleh. Tak boleh. Tak boleh. Kaki lima. Ambil tanah merah dulu. Tanah merah. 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 Tanah tahu tak luar? Man, kalau boleh kumpul-kumpul buang man. Yang bulat pasal tak tahu dengan dia. Boleh. Okey. Buang. Kita clear dah semua dah. Besoklah. Okey. Potong je. Tak ada potong pasal dia ni cantik nak mandi makan tahi. Ha. Dia buat duit.